Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Tuan-tuan muslimin, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita sambung bacaan kitab kita. Kitab Munyatul Musalli. Buka surat yang ke-6. Dua baris daripada atas. Masih lagi berada bawah tajuk syarat sah sembahyang ataupun syarat sah solat. Kita sampai pada perbahasan syarat yang kedua. Dan keduanya, kata pengarang, mudah-mudahan dirahmati Allah, berhadap ia akan qiblat, yakni akan Kaabah, jikalau dengan ijtihadnya sekalipun. Jadi rukun yang kita bincang pada kuliah yang lepas, rukun yang pertama, syarat yang pertama bagi sahnya solat, iaitu ketahui masuk waktu dengan yakin ataupun dengan zon. Ingat lagi lah panjang bahasan kita tu. Hari ini pula kita sampai kepada perbincangan syarat yang kedua pula, iaitu berhadap kita ni akan dada kita dan kepala kita ni dengan ain kiblat. Kecuali pada solat-solat yang tertentu lah. InsyaAllah kita bincang lah sekejap lagi. Ada solat yang boleh kalau kita tidak menghadap kiblat. Yang kita nak bincang dulu ni, solat yang wajib menghadap kiblat, iaitu solat fardu yang 5 waktu. Nah, wajib nak akan syarat sahnya tu menghadap kiblat. Takrif ataupun pengertian bagi kiblat dalam kitab Mughni Al-Muhtaj, Syekh pengarang menyebut akan pengertian kiblat itu daripada segi bahasa. Daripada segi bahasanya, kiblat itu ialah, kata dia, jihah. Jihah ataupun arah. Kiblat bermakna jihah ataupun arah. Daripada segi syaraknya, kiblat membawa maksud Kaabah. Kaabah yang jadi kita punya satu tempat tumpuan apabila kita mendirikan solat. Pengertian bagi kamus dewan, sempat tengok tadi dalam kamus dewan, dia kata kiblat ni, apa yang dimaksudkan dengan kiblat ni ialah arah ataupun hala yang menghadap kepada Kaabah, yakni di Mekah lah. Kaabah di Mekah tu, bukan Kaabah di kampung seronok tu. Ha, ada ke Kaabah kampung seronok? Tak tahu lah, dululah tu Haji kan. Apa geng-geng puak matahari ni kan, depa tak kedua pi
Mekah. Dekat kampung seronok tu ada satu Kaabah dah. Sama besar macam Kaabah di di Mekah tu. Jadi cukup cukup tahun musim haji. Depa ni buat apa? Api kat kampung seronok tu jelah. Tawah orang tu. Yang tu tak pakai tu. Kiblat tu tak pakai. Yang dimaksudkan ni ialah arah ataupun jihah tadi ni. Yang bermaksud berhadap kita dengan Kaabah. Ada satu satu makalah ataupun satu risalah yang dikeluarkan oleh pejabat mufti negeri-negeri. Pejabat mufti negeri-negeri. Saya sempat download tadi yang ni yang Perak punya. Yang Perak punya. Tuan-tuan boleh dapatlah kalau pergi pejabat mufti, rasa boleh dapat kot. Risalah penentuan arah kiblat. Bagi negeri Perak. Bagi negeri-negeri lain pun saya tengok dalam apa nama ni web masing-masing Pulau Pinang umpamanya ada juga keluar risalah macam ni. Bolehlah tuan-tuan kalau nak dapatkan boleh download saja ataupun pergi ke pejabat mufti negeri-negeri atau di sini di Perak di Ipoh lah. Tuan-tuan boleh dapatkan risalah dan penentuan arah kiblat. Kita baca ni yang malam ni. Sebab dalam kitab kita kalau tuan-tuan tengok dia sangat umum lah. Dia sebut sangat umum. Macam mana kita baca tadi? Berhadap akan kiblat, yakni akan Kaabah, jikalau dengan ijtihadnya sekalipun. Wallahu a'lam. Habislah. Kalau baca lagu tu ke kitab ni rasanya 3 kali 4 kali mai habis. Ketam lah kita. Buat bulut kuning je lah. Cicah dengan apa? Makan dengan ikan mesin. Jadi mengaji lagu tu tu mengaji beku orang panggil tu kan. Mengaji apa masjid? Di surau mengaji hani bab menghadap kiblat. Menghadap kiblat ni guna gaya. Kalau orang hak duk di Mekah nak menghadap di mana? Orang duk luar Mekah menghadap ke orang duk Malaysia? Tak tahu. Pasal baca sekat tu ya tadi. Jadi kenalah. Kita ambillah sikit. Dalam kitab-kitab yang muktabar, kitab-kitab ulama fiqah yang besar-besar ni kalau tuan tengok tang menghadap kiblat saja satu tajuk. Muka depan belakang huruf kecil-kecil tak kurang daripada 20 muka surat. Tang menghadap kiblat aja. Macam-macam syarah dibahaskan dalam sana. Kan? Macam kita baca kitab-kitab kecil ni ambil ayat semayang ni. Bila kita ambil wuduk ni basuh telinga berapa kali? Kalau kita baca lah kitab-kitab biasa ni basuh telinga ni berapa kali? Sapu telinga bukan basuh, sapu telinga. 3 kali lah kan. Biasanya kita duduk baca 3 kali lah. Buka kitab-kitab besar jumpa pula lah. Yang basuh telinga ni dia sunat 12 kali. Sunat tu 12 kali basuh. Dalam kitab-kitab buku-buku sekolah tak jumpa. Kena pergi cari tengok kitab-kitab tebal-tebal tu kitab-kitab ulama. Sabilul Muhtadin umpamanya Sabilul Muhtadin Syekh Isyak Banjar. Imam Syafiq Imam apa ni? Kita punya pengarang Syekh Daud Abdullah Petani ada karang satu lagi kitab nama dia Buryatul Tulab. Buryatul Tulab. Kitab tebal, fiqh tebal. Dalam tu dia sebutlah. Yang basuh muka ni, basuh telinga, sapu telinga ni dia ada 12 kali. Masa mana? Masa basuh muka tu basuh telinga lah. Ambil air, buh muka, sapu muka. Bila basuh muka tu lah rukun yang kedua tu kan. Sapu muka habis. Terus sapu telinga. Dua lah, kiri kanan, satu, dua. Lepas tu basuh muka yang kedua pula. Basuh yang kedua, habis sapu telinga pula. Berapa kali? 4 dah. Yang ketiga, 2 kali lagi. 6. Lagi? Masa sapu kepala pula?
kepala, sapu telinga. 8. Kepala, sapu telinga. 10. Kepala, sapu telinga. 12. Ha, 12 kali. Ha, lepas tu tok telinga, tok telinga pula, tok tangan kat telinga tu tekan. Ha, tekan gitu. Ha, tu kan kalau dalam kitab-kitab yang ustazah tu ajak di sekolah tu tak jumpa lah tu. Ha, tak jumpa. Ha, kena pergi tengok tak kita. Pasal apa? Ha, rupanya bukan saja buat lagu tu. Ha, buat tu pasal ada hadis yang suruh melebihkan basuhan pada anggota-anggota yang wajib urah dan tahjil tu, hadis tu. Ha, bagi apa? Bagi kawasan-kawasan yang di luar daripada had muka ni, esok ni bercahaya-cahaya di akhirat esok ni. Nabi kenal kita dengan bersinak-sinak bercahaya-cahaya muka kita, kesan daripada wuduk yang sempurna. Ha, keluar cahaya lah kalau wuduk yang sempurna ni. Kalau wuduk menjenis tu ambil air buh muka tepek tu pakai bedak sejuk, bukan disapu muka tu. Nah, macam mana sah wuduk macam tu? Lepas tu esok di akhirat nak tunggu dia keluar cahaya, wuduk pun tak sah. Ha, ambil air, lempak air di kaki, ambil air dia lempak nu, apa nama ni, dia panggil urat belakang kaki tu apa? Ha, rakib tu apa? Urat ketin belakang tu. Oh, urat ketin tak kena. Ha, Nabi pernah marah sahabat. Nabi kata celaka tumit-tumit yang tak kena ayak semayak. Ha, marah Nabi, marah bahasa macam tu. Ha, kan? Ha, tak sempurna wuduk. Jadi kena pergi selok-selok lah kita-kita tebal-tebal pergi tengok. Nak bagi apa? Nak bagi ibadat kita tu, nak bagi lebih baik. Ha? Goodest. Ha. Betul ke? Betul ya? Ha? Ada cikgu bahasa Inggeris sini? Good? Goodest lah. Ha? Tuan-tuan, pas dah paksa ni. Kalau tuan-tuan pergi buat good tu apa, gagal lah bahasa Inggeris. Dia good, better, best. Ha, ibadat kita ni good, bagus tak? Bagus. Tapi nak bagi lagi, ha, better, nak bagi better lagi, baik daripada good lagi. Ha, nak bagi lagi baik daripada better tadi, best. Ha, nak ibadat yang macam tu. Ha, baru cantik ibadat kita. Ha. Jadi, ha, di antara perkara yang ataupun hukum-hukum, ha, yang berkaitan dengan menghadap arah kiblat, perkara yang terkait, hukum-hukum yang terkait, kata risalah yang apa nama dikeluarkan oleh pejabat mufti ni, dia kata hukum berkait dengan kiblat ni ada 4. Yang pertama wajib, yang kedua sunat, yang ketiga haram, yang keempat makruh. Nah, bila jadi wajib? Apabila menunaikan solat fardu. Wajib menghadap kiblat. Ha. Meletakkan kedudukan jenazah. Meletakkan kedudukan jenazah. Ha, kena juga tak bagi betul. Masya-Allah, kepala ke kanan, kepala kiri, laki-laki kepala kanan, perempuan kepala kanan, laki-laki kepala kiri, yang tu khilaf ulama. Ada sebahagian kata apa? Tak kira lah laki-laki ke perempuan ke, kepala kanan. Ada sebahagian kata laki-laki kepala kiri, perempuan kepala kanan. Cuma ulama jumhur ijma tentang kedudukan sunat hukumnya, bukan wajib. Kedudukan tu apa imam sat lagi ni, sama ada nak duduk di pinggang, sama ada nak duduk di
kepala ataupun bau, sentang dengan bau. Yang tu ulama ijma. Tang nak tok kiri kanan tu, yang tu apa nama, jadi khilaf di kalangan ulama. Tetapi meletakkan jenazah ataupun mayat, mayat ni kita panggil apabila belum diselenggarakan, tak duduk dalam khandar lagi, nama dia mayat. Tapi apabila sudah diselenggarakan, sudah dimandi dan diletakkan ke dalam apa keranda, maka kita panggil dia jenazah. Tak panggil mayat lah tu. Mayat gumi qurbah. Mayat gumi qurbah. Masa tu mandi lagi. Tak mandi lagi. Tak apa lah panggil mayat. Bila dah mandi dah, dah buh lah khanda dah, kita kata jenazah nak gumi bila ni? Lepas lohok ke? Sebelum lohok ke? Betul lah ayat tu. Padahal panggil pi apa pun kan, tak ada masalah. Tapi daripada sudut tata bahasanya, daripada sudut fiqahnya macam tu. Dia nak macam tu. Cuma wajib hukum tadi ni, nak meletakkan mayat ni, dia mestilah di hadapan orang yang nak sembahyang dia. Kata sana kiblat, mayat tang ni, orang nak sembahyang sana. Kiblat, mayat, orang. Kalau piltak mayat belakang orang, tak sah. Dulu arwah tok guru kami cerita, ada satu sahabat kita bangsa kaum Cina ni, dalam satu kampung orang Melayu, buka kedai, kedai runcit ni. Beranak pinak lah. Bukan beranak pinak, apa? Lama lah duduk di situ. Daripada Tok Wan dia, mai ke ayah dia, mai ke dia sekarang ni dia. Masa tu lah, lama lah cerita ni. Jadi dah pandai, cakap pun macam cakap. Kalau belah sana cakap tu korau lah. Cina cakap tu korau. Macam Cina belah Kelantan lah. Cakap Kelantan. Cina belah Kelantan. Tuan pi. Kita kata dia ni orang Kelantan ke? Tak, rupanya Cina. Tengok Tok Kong bagus meduk dekat kat tepi kedai dia, cakap macam ni. Kan? Kita pun nak kira nak duduk nak minum lah. Tengok-tengok Tok Kong tak edi. Kan? Jadi dia duduk dalam kampung Melayu lama macam tu. Dah mangli dah dengan apa nama ni, adat-adat orang Melayu ni. Satu hari ayah dia kata kat dia, Aling, kalau papa mati, Aling pi jumpa dengan imam masjid. Aling panggil orang masjid mai sembahyang bapak punya mayat. Aling ni pun tak apalah bapak, apa bapak cakap macam tu, bapak sihat lagi. Tak salah cakap begitu. Bapak, ayah kata, ayah Aling kata, mati bila-bila pun mati Aling. Tak apalah. Tak lama lepas tu mati sungguh ayah Aling ni lah. Aling ni pun dia teringat, "Wei, hari tu ni ayah ada habaq kat aku. Kalau dia mati, panggil orang masjid main sembahyang." Aling ni pun pergi masjid. Tuan Haji, Tuan Imam, bapak sudah mati. Takziah lah. Tok Imam kata dekat Aling, takziah lah, kami tumpang sedih lah apa-apa. Tak apalah Tok Imam, cuma nak bagi tahu lah bapak ada wasiat. Wasiat kat dia pun. Bapak ada pesan, kalau dia mati, nak panggil Tok Imam dengan apa nama pengurusi, dengan ahli jemaah semua sembahyang dia punya mayat. Allah. Boleh tak tuan? Tok Imam, pengurusi, naib pengurusi, syah usaha dengan ahli jawatan kuasa, kata nanti saat nak mesyuarat dulu. Mereka pun 1, 2, 3.
Surat. Masyarakat Piramli mah. Okey. Dapat keputusan. Okey, Aling balik dulu. Uruslah apa-apa nanti lepas sembahyang kita pergi. Pergilah lepas sembahyang. Sampai sana dah pakat siap dah ni, sedilah, tak ada apa. Ambil mana long, dia tanya dekat Ali, long ada dalam rumah. Okey. Kiblat sana. Nah, long duduk tang ni. Ahli jawatan kuasa masjid tu, imam tu, bila semua duduk depan long. Maknanya long orang masjid kiblat. Pakat siap dah. Dia pakat siap dah. Nak takbir lagi macam mana, nak kata apa? Tadi mesyuarat tadi kan, mesyuarat tingkap tadi. Bunyi Allah Cina mati. Pakat dah. Ni roh tok guru cerita kat kami lah. Kalau roh tok guru tembak kami, saya tembak tuan-tuan lah. Cerita gitu je. Orang belakang pun Allah Cina mati. Aling kata cantik. Empat kali takbir. Assalamualaikum. Selamat. Aling ni dia perasan. Dia kata, imam mau tanya sikit boleh tak? Ya Aling, ada apa? Tak. Saya selalu tengok kalau orang Melayu mati, sana kiblat, sini long, sini orang masjid. Kiblat, long, apa namanya, kanda, orang masjid. Pasal apa saya main bapa? Sana kiblat, orang masjid, dia punya long belakang, orang masjid. Pasal apa orang masjid, kalau orang Melayu mati, dia kanda depan. Pasal apa dia ni, ayah dia ni, kanda belakang. Ha, yang tu Tok Imam dengan ahli jawatan kuasa tak bincang. Apa nak kata ni kan? Nak jawab apa ke dia? Tapi Tok Imam kan, nama pun Tok Imam, cerdik lah orangnya. Ha, dia kata Aling bukan pasal apa. Dia pasal kita Islam orang Melayu, dia sudah tahu tu jalan mau pergi. Jadi kita ikut saja dia punya belakang. Lu punya bapa, dia tak tahu tu jalan mau pergi. Pasal tu kita depan, dia ikut sama kita. Aling kata, bagus. Ha, kalau susun silap macam tu, berdosa. Kalau letak orang depan, lu di belakang tu, yang tu tak boleh. Pasal hukum wajib, nah dia kena dia duduk depan, kiblat kita belakang dia. Kan ada orang tulis masjid-masjid. Saya berkenan tengok tulis tu. Semayanglah kamu di belakang imam sebelum kamu disembayangkan di hadapan imam. Bagus ke tu? Kan? Tuan-tuan tulis banyak-banyak orang tu. Kan? Maknanya, jangan sampai hang mati usung mai ke masjid surau baru nak mai surau. Kena mai duduk semayang belakang tu imam ni. Pasal jangan sampai esok ni hang mati dah baru nak buat mai jenazah hang, sudah terlambat dah. Kan? Mai lah masjid. Kan? Tak kira lah. Hari tu ni masa COVID tu kan. Lalu kot masjid. Tulis dalam Facebook. Betapa sayunya melihat masjid ditutup. Kan? Kita berasa nak tahu siapa dia tulis tu. Mana sekeh kepala dia bagi. Lah, bila boleh buka balik dah masjid, sampai kutubah sekali tu, kutubah pasal panggil orang main sembahyang Jumaat pula, tak ada orang. Masa tutup mari nampak punya riuh rendah nak main masjid, tiba-tiba buka. Customer tetap tu ya. Macam ni lah, customer tetap ni lah untuk main masjid. Kan, daripada saya main tahun sudah tu, ni lah wajah-wajahnya. 2-3 tahun main pun ni lah wajah-wajahnya. Kan? Pasal orang taman ni hak ni ada pun. Hak sihat-sihat lah kan. Hak lain uzur dah. Tak boleh main. Bukan minggu lagi. Baik. Kedudukan kita dah habak dah tadi.
Kedudukan tak kisah, kiri kanan kan tak kisah. Kalau dia kata saya ni Tok Imam, saya ni ahli gimnastik, esok saya mati, esok ni jangan tak kepala kiri kepala kanan, saya tak mau. Letak saya kepala bawah, kaki naik atas. Dia nak lagu tu. Buh lagu tu. Kepala dia bawah, senak ke dinding tu semayang. Janji, dia duduk depan kiblat. Sah dah semayang? Sah semayang tu. Baik. Sunat. Perkara hukum yang berkait dengan apa nama kiblat, perkara-perkara sunatnya, membaca Quran. Sunat kita menghadap kiblat. Berdoa umpamanya, berdoa ni maknanya berdoa kita seorang lah, berdoa kita seorang. Tapi kalau kita jadi imam, maka sunat kita mengkanankan makmum, mengirikan mihrab. Kanankan makmum, mengirikan mihrab. Kata roh tok guru kami dulu, kalau hampa pi ke Masjid Nabawi, tiba-tiba hampa orang suruh jadi imam tu apa, makam Rasulullah, makam Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, kalau hampa jadi dapat peluang sembahyang depan makam Rasulullah tu, ada orang jadi makmum belakang, dia kata masa nak baca doa sat lagi, jangan mengkanankan makmum, mengirikan mihrab, jangan. Pasal apa? Dia kata segi beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak boleh bagi belah kiri ni dekat dekat Nabi. Kalau pusing kan Allah. Boleh potong tak tu? Ajak. Boleh potong-potong. Kalau kita mengkanankan makmum, kalau sembahyang ni di depan makam Nabi tu, tak sunat mengkanankan makmum dan mengirikan mihrab. Yang tu sunat mengkirikan makmum, mengkanankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pusing ke sana. Pasal nak bagi kanan kepada makam. Dari segi beradab macam tu. Segi beradab macam tu. Dia kata afdalnya baca doa ni menghadap ke depan. Iyalah tu kalau seorang, tapi kalau kita jadi imam, maka sunat kita mengkanankan. Sebagian apa nama ni ulama kadang-kadang tu dia suruh pusing terus menghadap kepada makmum. Kata roh tok guru kami dulu, kalaulah imam tu dia baca doa, dia tak mengkanankan makmum, dia kata hampa baca doa sendiri, dia kata. Pasal doa tu, tok imam tu minta kat dia seorang, dia kata. Kita kata dia baca dengan lepas jamak pun, dia baca Allahumma filana dunubana wali walidina, dia baca dengan lepas jamak, minta kat kita sekali. Kata roh tok guru tak dapat, dapat kat dia seorang aja. Wallahu alam. Dia suruh baca doa sendiri. Roh tok guru kata macam tu dulu. Jadi apa nama, kanan lah, mengkanan sikit je, bukan bukan apa, bukan bukan nak jadi masalah pun kan. Di antara lagi tidur. Tidur kalau ikut sunnahnya Nabi ni, dia tidur, dia mengkanankan, dia tidur di atas lambung kanan ni, lambung kanan ni, dia tidur atas lambung kanan, tak tangan dia tu, kemudian menghadap dada kepada kiblat, macam letak orang dalam kubur. Letak orang dalam kubur tu. Ingat balik, temalam kubumi Haji Karim meninggal. Letak macam mana? Letak macam tu. Jadi tidur macam tu, balik lagi buat gitu. Tidur lagu tu. Berasa macam tidur dalam liang. Cuba tuan-tuan buat tengok sekali lagi. Balik tidur macam tu. Kalau nak tidur menghadap kepada kaki, nak pergi kepada kiblat, boleh juga. Tidur macam tu, kaki menunjuk kepada arah kiblat tu. Kalau sembahyang dalam keadaan terlentang macam tu, kaki menghadap kepada kiblat, kalau sembahyang wajib letak bantai bawah tengkuk, wajib.
angkat tengkuk bagi naik tu tok bantai, bagi naik tengkuk tu. Kalau tak letak bantai, kepala dia menghadap kepada apa, ke ke langit, tak sah. Kalau kalau sembahyang sambil tidur, tidur melentang tu, kalau tuan-tuan masuk hospital ke, ayah mak kita masuk hospital ke, kawan-kawan kita ke, kan, kalau kaki tu boleh yang pulas bagi naik sikit tu, kalau kaki tu pusing apa, pusing sikit menghadap kiblat tu, dia hospital ni dia boleh, dia boleh mobile kan dia punya apa katil tu. Jadi peranan siapa nak buat tu, kawan sakit tu tak boleh dah, kan. Dia turun katil pergi dia ubah pula tu, cabut habis waya-waya apa semua tak lagi, sudahlah misi makah lah kan. Siapa nak buat ni kerja ni, nak mewudukkan apa nama orang sakit tu? Tempat kemarin, kami kemarin 2 hari lepas, 3 hari lepas, pihak hospital mai pakai kami punya dewan besar tu buat apa, buat apa nama ni, cara solat apa mesra pesakit macam mana tu, dia punya tajuk tu, kena reti semua orang lah. Nah, kalau tidak ke, duduklah mak ayah di hospital ke, anak-anak tak berani rapat, tuan-tuan tak berani rapat. Kalau tak mengaji ni, tak berani rapat anak-anak. Pasal apa? Pasal ialah benda ibadah ni kan. Tak sah orang lain lah, isteri kita sendiri sudah. Isteri kita tu 20 tahun dengan kita. Cuba dia tengah baca Quran, dia baca Quran, kita lalu belakang dia. Tadi ni dengar punya, punya darah sorak. Bila kita lalu belakang, dan jadi pelan tu. Ha, kita tahu tak baca pelan, segan kita segi yang tegur. Kalau kita pandai hukum tajwid, reti segala benda, dan hukum-hukum apa apa nama asas tajwid apa semua, baca darah lah, tapi orang nak dengar pun bagus lah. Kalau orang dengar boleh tegur. Tapi kita ni tak berani, tuan-tuan. Saya Allahu akbar, sedihlah tengok mayat. Banyaklah, dah puluh-puluh kali, ratus kali dah kita duk pi jenazah ni kan, mati sebagainya. Bila tengok ustaz ke, lega. Pasal nak tolak mic bagi kat ustaz. Saya tak ada, tuan-tuan. Saya tahlil sudah. Macam tuan-tuan ni, tuan-tuan kata sagi ustaz ada tahlil sana, minta tolong buat tahlil sikit. Saya tanya, tuan-tuan, minta maaf jangan marah saya. Saya tanya mana anak-anak dia semua? Mana apa nama dia punya ni? Waris-waris dia mana, mai tak? Dia pun tak mai, so duduk dua rumah, Tuan Haji buatlah. Saya nak balik. Tuan-tuan, Abdul minta doa ni siapa dia? Kalau ayah kita meninggal, ayah kita mati, mak kita mati, anak kita mati, ataupun kita mati, kita harap siapa jadi kita punya imam? Tentu kita harap ayah kita. Kalau ayah ada lah. Kalau tak ada ayah, siapa dia? Adik-beradik ayah ada lah. Tak ada siapa. Tak ada, mati habis dah. Anak kita ada lah. Anak duduk buah pokok ciri yang ramai-ramai, sambil duduk isap rokok, pakai spek mata hitam. Apa nak jadi anak macam ni? Ayah mati, hang tak boleh nak angkat tangan, Allahumma filaha, Allahumma filahu, warham. Hang tak boleh nak kata gitu depan mayat ayah hang. Koman sepana hidup. Bukan sepana lagi lah, kakak tua. Screwdriver. Tuan-tuan, hang mengaji PhD lah, sampai PhD pun, kalau hang tak boleh duduk depan jenazah mak ayah hang, tak boleh angkat tangan doa, leceh tuan-tuan. Pasal apa? Daripada segi ikhlas minta doa tu, siapa lebih ikhlas? Tu imam ke anak dia? Ya Allah, ampunkanlah dosa ibu bapa aku ni. Siapa lebih ikhlas? Tu imam ke anak dia? Anak ada 7 orang, anak ada 8 orang. Anak-anak tak boleh nak berkhidmat, nak mandi jenazah telah, nak suruh semayang lah, cabut, nak pi kubur sat lagi, nak telekin, tak ada. Kan? Melainkan swasta ajalah. Sap ajalah. Kan 3000, 2000 tak kira janji. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Tu kita kena sedar benda tu nah. Kena mengaji ni pasal apa? Pasal kita bukan nak tunjuk terror kat orang dah. Yang suruh kita mai belajar ni pasal kita nak pelepas hak kita aja.
Kan? Saya mesti punya. Saya mesti kalau mereka panggil, kata mana anak dia. Tuan-tuan, kalau Datuk Mufti sendiri pun, tuan-tuan dia ada dalam majlis tu, bila tuan-tuan bagi kat dia mic suruh jadi imam, dia mesti tanya, anak dia ada tak? Tuan-tuan? Ha, nak buat tahlil dah. Hampa duduk di rumah suruh orang. Alah, dia kata orang masjid tu saya bagi seorang lima anggit ke dia. Hai. Ustaz ni malam ni buat mengata ke orang banyak. Tak, bukan kata tuan-tuan. Nak habak. Ya? Zahiriah. Nak habak kata fenomena dalam yang jadi dalam masyarakat kita ni. Ya? Ha, bila suruh main mengaji, dia kata, alah, apa duduk pergi mengaji, dia duduk depan ustaz tu. Ustaz tu kata lima, tak apa. Ha, pula. Kan? Ha, tu. Nah. Baik. Ha. Haram. Apa hukum yang berkait dengan kiblat seterusnya? Haram. Apa dia? Membuang air besar, air kecil di tanah lapang tanpa ada dinding ataupun pahalang. Oh, jangan duk buat tu. Kan? Ha, dalam fiqah tu dia cerita dah, kalau pi tanah lapang umpamanya tak ada apa, jidal tak ada, pokok tak ada, apa tak ada, maka buat satu garisan, buat empat garisan, empat tempat tu, ataupun buat satu petak, buat garisan macam petak tu, kita masuk tengah-tengah tu, kata dia ni sebagai jidar ataupun dinding kita ataupun penghadang kita daripada kita dengan iblis, kita dengan syaitan. Sebab apa? Sebab syaitan nampak akan kita punya aurat, nah, kalau kita tak pakai, tak letak pendinding tadi ni. Ha, dalam pasal dalam bilik umpamanya, walaupun bilik ada, ada bilik ayam ada dengan apa nama ni, dinding dan sebagainya, maka sunat juga kita pakai kain basahan tu, sunat. Pasal apa? Beradab dengan malaikat yang pertamanya, nah, apa ni, beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang pertamanya, yang kedua dengan malaikat-malaikat Allah al-muqarrabu duk ada dalam tu, kan? Dan beradab dengan apa nama, jaga aurat kita daripada iblis ataupun syaitan laknatullah alaih. Ha, kan, dia boleh nampak aurat kita tu, tuan-tuan, bukan sikit. Kalau kita bicara tentang masalah adab masuk tandas ni pun, Allahu Akbar, satu perbahasan yang panjang lebar sangat. Sampai Nabi lalu satu perkuburan satu hari ni, Nabi lalu satu tanah kubur, Nabi berhenti, muka Nabi ni macam macam tak syok lah. Sahabat nampak muka Nabi ni riak tu tak syok. Sahabat pun duk tunggu Nabi nak kata apa. Nabi pun tanya, ni apa kenal kan ni? Apa ni kubur siapa ni? Sahabat kata, kenal ya Rasulullah pulan-pulan. Ih, Nabi kata, sesungguhnya mereka kena, tengah kena azab. Yang mereka rasa hari tu ni, mereka buat kesalahan tu, mereka rasa kecil dosa tu. Tapi sebenarnya dosa yang mereka buat tu besar. Eh, apa ni Rasulullah? Rasulullah kata ni, dua kubur ni, apa dosa mereka ni? Yang mereka anggap kecil tapi besar ni. Nabi kata, ni kubur hak nombor satu ni, dia ni ni, dia masuk bilik ayam, dia main dan, ikut dan. Dia lompat masuk, dia kencing, dia katuk lebih kurang, dia keluar. Dia tidak istibrak. Dia tak berdehem-dehem untuk mengeluarkan baki-baki daripada sisa dalam pundi-pundi kencing dia, dalam batang zakar dia tu. Ni angry bird. Contohlah. Angry bird. Dia kena apa? Bila kita apa nama ni, lepas kencing ni, dia nak kena berdehem-dehem, dia nak kena mengurut. Dia panggil istibrak. Ha, tak ibu jari, jari telunjuk bawah, jari jari apa? Jari ibu ni atas, tolak pi. Ha, tolak pi angkat, angkat. Mai balik. Tolak pi angkat, mai balik. Tolak pi angkat. Jangan tolak pi patah balik, tolak pi patah balik, tak boleh. Lagi duk pi patah balik, patah balik. Kan dosa besar pula tu kan. Ha. Lepas tu nak kena berdehem, orang perempuan tak ada suruh berdehem. Tapi tengok orang perempuan berdehem bukan batuk. Tak. Tu batuk, bukan dia suruh batuk, dia suruh berdehem. Nah, orang perempuan jangan berdehem lah, orang perempuan.
tak pergi duduk dengar pula orang dengar jiran sebelah luar duduk berdehem, tak baguslah. Nah, dia kena tekan hari-hari ni orang perempuan tentang mana nak tekan hari, semua nak kena belajar tuan. Hadis tentang adab dalam tandas ni sangat banyak hadis. Ada adab peraturan yang kita nak kena ikut. Nah, sehingga kan diseksa begitu rupa kawan tu sedak. Kenapa? Kerana dia anggap masuk tandas ni satu benda yang enteng, benda yang mudah. Baik. Yang ketiga, yang keempat, makruh. Yang berkait dengan menghadap kiblat ni, dia ada makruh. Seperti membelakangkan kiblat dalam segala perbuatan, seperti buang air besar atau kecil dalam keadaan tandas berdinding. Makruh tu tuan-tuan. Tandas kita ada dinding. Memang kedudukan kita tu pun memang menghadap, membelakangkan kiblat sungguh. Jadi hukumnya makruh, ada hukum juga. Pak satu tuan-tuan, dulu ni kalau tuan-tuan perasanlah rumah tuan-tuan di kampung, kita senanglah kalau kita masuk rumah ni tak payah tanya dah kiblat mana. Kita masuk rumah orang tua-tua dulu kampung, rumah kita di kampung-kampung, tuan-tuan masuk, tuan-tuan tak kena tanya kiblat. Ambil kalau tak ada sejadah pun tuan-tuan ambil hampang betul tu. Pasal apa? Pasal tangga nak naik tu betul-betul matahari naik. Dapur tu betul-betul betul-betul matahari turun. Dulu tuan-tuan, orang tua-tua dulu buat. Lah, engineer belakanglah ni hak buat rumah perumahan, buat apalah taman tu, taman ni dah. Dah. Lah jadi tandas menghadap apa? Menghadap kiblat. Walaupun ada dinding. Hukum dia makruh. Tu. Tidur melentang dengan kaki telunjuk arah kiblat. Tidur terlentang macam saya kata tadi kan, boleh, tetapi hukum dia makruh. Tak boleh tuan-tuan. Lenguh kaki, kita duduk mengaji ni pula kan, tiba-tiba lenguh kaki pi duk kang bagi terus ke kiblat tu. Yang pertama kiblat, yang kedua ustaz duk mengajar. Kan Imam Syafi'i, mudah-mudahan Allah berkati dia, tidur malam ni berasa macam rumah dia, kaki dia tu duk mengadap rumah Imam Malik, duk telunjuk pi rumah Imam Malik. Kalih kot lain, padahal bukan yang dekat pun kan, tapi berasa yang macam kaki pi rumah. Kita lah guru, tak peduli kita hani ni kan, lunjuk pi depan guru pun tak ada apa, kita tak ada rasa apa. Lunjuk pi depan kiblat pun tak ada rasa apa kita kan. Bukan kita tu, bukan masa orang sini. Kita ni surau ni apa? Masjid Ridwan ni. Ustaz pandai lah esok pergi masjid Ridwan ni, hantam sini pula. Esok di masjid Ridwan ni, tukar tarikh, depa telefon tadi. Patut 30 bulan. Baik. Baik. Kemudian bagi pendapat Imam kita Syafi'i, ada tiga jenis ataupun tiga kaedah berhubung dengan syarat sah menghadap kiblat. Dia ada tiga kaedah. Yang pertama dia kata kiblat yakin. Kiblat yakin. Yang ni bagi orang yang ada dalam Masjidil Haram. Orang yang ada dalam Masjidil Haram, dia kena pakai kiblat yakin. Pasal apa? Pasal dia boleh nampak, dia boleh see through lah tu kiblat. Tak? Bagi orang yang sejahtera penglihatan. Kalau orang yang buta, maka dia kena sentuh kiblat tu. Dia kena sentuh kiblat bagi orang buta. Dia panggil apa? Kiblat yakin. Kemudian dia ada kiblat zanni. Kiblat zan, secara zan, bagi orang yang berada jauh ataupun luar Masjidil Haram, hendaklah menghadap ke arah masjid secara zan melalui pertanyaan kepada mereka yang berpengetahuan seperti penduduk Mekah. Orang di Mekah ataupun dalam, kita kata dalam situasi kita, kondisi kita di sini ni, maknanya orang tempatan lah. Dia panggil zanni, kiblat zanni. Masuk mai kita tak tahu. Saya contoh dah kat tuan-tuan hari tu kan, kuliah lepas saya pergi satu surau, dia tak ada ni mihrab ni, sejadah pun lipat habis. Kalau tidak boleh tengok lah kan, macam ni punya sejadah, kita tahulah sana kiblat. Dia tak ada mihrab, lepas tu sejadah tak ada. Hai, nak
mayang kok mana ni? Masa tu bukan ada handphone macam lah ni, handphone pintar ni kan, boleh duk tekan tak gini dia tunjuk kan. Kita pun dengan haduk mengaji ni rasa kok ni kot kan, lebih kurang sama ya dia punya tu. Allah Akbar. Tak apa. Satgi bunyi di belakang. Hai, kiblat tak betul. Ah, kanan sikit. Dia bang kita kanan. Kita pun pusing kanan. Pusing gerak kanan. Kanan lagi dia kata. Ha, okey okey okey. Ha, sambunglah sembahyang kita. Pakai apa? Pakai orang kepercayaan tadi ni. Pasal dia penduduk situ dia tahu. Jadi dekat Nabi. Nah, sahabat-sahabat yang sembahyang di masjid apa nama ni kiblatain tu kan, Nabi dah arah tukar arah dah daripada masjid Nabi tu melorot ala pi ke Baitul Maqdis. Oh syok lah orang Yahudi Nasara masa tu, depa kata tengok apa ikut kami kan, depa memang kiblat depa Baitul Maqdis. Jadi bila Islam, orang Islam sembahyang di Madinah masa tu lebih kurang 10 bulan lama saya tak salah saya. Oh depa syok ah, depa kata orang Islam duduk sembahyang ikut kiblat depa. Nabi pun sangat apa nama ni rindu dengan Mekah ni sampai Allah Taala turunkan ayat. Maka Nabi pun pusing. Jadi Tok Lubang ni lepas sembahyang dia pergi ke masjid tu, dia tengok-tengok pok-pok ni duduk talah sana lagi. Hei dia kata no masjid apa nama ada apa kiblat dah tukar lah ke Mekah. Masa di antara sahabat yang ramai sembahyang situ masa tu rokok. Dia pun pusing masa rokok tu. Enggak. Pasal apa? Pasal orang kepercayaan. Dia panggil kiblat az-zanni. Dan yang ketiganya syarat ijtihad. Bagi mereka yang berada di luar tanah suci Mekah, hendaklah menghadap ke arah tanah suci Mekah dengan tujuan menghadap Masjidil Haram ke Kaabah. Macam kita ni lah cara ijtihad kalau tak dapat apa nama alat-alat untuk kita bantu kita untuk nak mengenal ataupun mengenal pasti arah kiblat yang sebenar. Baik, jadi dalam risalah ni dia ada juga menunjukkan, dia ada juga bagi panduan-panduan bagi kaedah menentukan arah kiblat. Di antaranya dia kata berpandukan buruj Orion. Buruj ini juga dikenali sebagai buruj kiblat atau bintang kiblat. Buruj ini mempunyai tiga bintang berderet iaitu Mintaka An-Nilam. Kacau. Tuan-tuan pergi cari risalah ni, tuan-tuan baca pergi habis, tuan-tuan buat. Saya nak cepat ni, saya nak baca sepas baik sekali lalu macam tu. Kemudian berpandukan bintang kutub ataupun bintang polaris. Yang ini mudah. Yang ketiga berpandukan matahari terbenam. Berpandukan matahari terbenam. Baik. Kita pergi satu tempat. Kita nak sembahyang dan ada bantuan. Apa dia? Ada matahari masa tu. Maka kita pun tengok, katalah kita nak sembahyang asar, kita nampak nu matahari sana. Kita nampak. Jadi kita duduk bertentang dengan matahari yang kita nampak tu, duduk tentang dada kita bagi tentang dengan matahari. Baik, kemudian tengok dia kata ada perbezaan azimut matahari terbenam yang ditandakan dengan bulan Januari ni dia ke kanan 45 darjah. Baik, kita bagi contoh bagi bulan Januari. Kita ambil bulan hari ni, bulan apa? Bulan Ogos. Bulan Ogos ke kanan 5 darjah. Baik, katalah ni tiang ni matahari jatuh, kita duduk bertentang dengan matahari tu, bertentang dengan matahari ni yang jatuh tu, kemudian ni bulan Ogos dia ke kanan darjah, maknanya kita kena pusing sikit, kita tak straight menghadap matahari tu, kita ke kanan sedikit sebanyak 5 darjah. Itu apa nama ni bagi pandu apa matahari terbenam ni, dia mengikut bulanan, iaitu ikut bulan. Artinya itu dia berpindah daripada bulan ke bulan. Dia bagi di sini bulan Januari 45 darjah ke kanan. Mana sekali tadi matahari jatuh dengan kita, maka kita kena pergi ke, kalau sini sekali sana 90. Kita pergi ke tengah-tengah tu. Jadi itulah arah kiblat yang sebenar. Kalau ikut bertentang dengan matahari jatuh tu tak tepat yang tu.
tak tepat. Dia kena menggunakan ni, dia punya apa, timetable ni. Satu kerja pula nak ingat kanan ke sampai bulan apa, bulan Disember ni. Bulan Februari ke kanan 40, Mac ke kanan 25, April ke kanan 15, Mei ke kanan 5, Julai sekali saja ke kiri 1% ke bulan Julai. Yang lain semua ke kanan, sebanyak 11 bulan lagi. Nah, dia ada dia punya ni, tuan-tuan boleh dapatlah di pejabat apa? Pejabat mufti sana. Baik, yang keempat, lebih mudah kaedah matahari istiwa atas Kaabah, ataupun dipanggil Rasulul Qiblah, ataupun dipanggil istiwa a'zam. Yang ni selalu jadi tapi selalu lupa. Kalau teringat tak ada matahari pula dah. Teringat tapi tak ada matahari. Berapa kali setahun? Dia ada dua kali setahun. Pada 28 Mei pukul 5.16 petang. Dan pada 16 Julai 5.28 petang. Mudah saja yang ni. Tuan-tuan ambil satu pedoman tiang elektrik ke, ataupun jenang pintu ke yang lurih lah, ataupun tak ada sangat, ambil batang mok tu, ambil botol apa ke, botol air mineral ke, cacak mok tu masuk dalam tu, bukan dengan rembu-rembu tu, buanglah benda tu. Batang dia saja tu cucuk tak tengah tengah laman lah. Tak mau sengit-sengit lah, memusrik tu. Pada 16 pada 28 hari bulan Mei pukul 5.16 petang, bila matahari turun, dia akan kena tiang hak yang kita pacak tadi ni, dan dia akan membentuk bayang. Bayang tu lah tuan-tuan tanda, ambil cat ke apa ke tanda, dan itulah satu arah menentukan kiblat yang sangat tepat, yang sangat tepat, iaitu cara Rasulul Qiblah ataupun dipanggil istiwa azam tadi ni. Matahari betul-betul pada tarikh tu, pada jam tu, matahari betul-betul istiwa di atas Kaabah. Jadi hak tahun ni dua-dua kali tuan-tuan, hak tahun ni lah dua kali saya tunggu, dua-dua kali hujan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan perasan tempat saya lah, jadi tak dapat. Cumanya ada satu hari pada 28 Mei tu, walaupun tapi ada nampak bayang-bayang juga. Saya bezakan dengan yang tu lepas punya, dia tak lari sangat, tak lari pun, sama aja dia punya apa nama, apa, saya ada cat tengah jalan tu, dia sama aja. Dua kali setahun tuan-tuan, yang tu paling-paling tepat. Kalau dah dapat ukuran tu tuan-tuan, pilah beli tu hak pelekat kiblat tu. Bila kita dapat ukuran dah di situ, kita pelekat terus tiap-tiap bilik anak kita, bilik kita, bilik apa nama ni, isteri nombor satu, isteri nombor dua, isteri nombor tiga, pelekat terus. Pasal apa tuan? Kalau tak pelekat, tuan-tuan main jenis tok sejadah ni, sekejap lagi kucing dia tendang, kucing dia main, sekejap lagi nak tok balik, kok mana pula dah ni, tak tahu. Memang kok ni, tapi dia ada perbezaan 1%, apa, 1 darjah, 2 darjah tu. Kalau kita letak yang tu, memang tepat lah. Takkan nak main marker pen lagi, tanda dengan marker pen saja. Pergi beli satu lah benda tu, kan buat bodek pun RM1, 5 kupang apa, satu pelekat tu kan. Buh, bagi cantik elok. Apa lagi? Boleh buat tongkat istiwa, boleh gunakan rubuk mujayyab, boleh menggunakan kompas. Ini Batul Ibrah paling senang lah. Paling senangnya pergi beli kompas. Pun jangan beli kompas kedai RM1.99 tu. Saya nak beli yang murah selalu lah kita ni kan. Banyak dapat. Banyak dapat. Tapi gelong sedia hak tu. Jangan beli hak jenis tikam kedai pula. Jenis tikam. Tikam buka tengok dapat kompas. Tak mahu hak tu. Buang duit sikit lah. RM5.60 beli hak yang baik sikit tu. Paling tidak pun sekarang ni, kalau tak ada kompas pun, kita boleh pakai apa? Telefon pintar. Telefon pintar pun tak berapa tepat, tapi bolehlah untuk panduan. Dia tanya hari tu, boleh tak pakai Astro? Astro kalau tuan-tuan tengok, kalau rumah taman ni, semua Astro ni dia akan menghadap kepada cahaya matahari turun. Cahaya matahari turun. Tuan-tuan tengok,
dia punya piring tu sama aja. Ha, ada orang tanya boleh tak pakai kalau hak tu? Pun tak berapa tepat. Tak ada satu pun kajian kata asruh. Semuanya untuk buat pedoman dekat kita. Oh, sebelah matahari turun sana. Tapi matahari turun pun tak tepat, melainkan kena menggunakan azimut tadi tu. Mana ke kanan apa ke kiri apa semua tu kena guna kaedah tu. Baik. Paling senang lah ni apa tuan-tuan? Impulah kan? Paling senang. Nah, ha, sekurang-kurangnya ada juga satu alat untuk kita untuk mengukur apa-apa, mencari ketepatan kiblat kita. Sebab dia ni syarat sah apa nama solat. Baik. Akhirnya saya nak sentuh sikit kepada tuan-tuan berkenaan dengan adakah perlu qada solat yang kita dapati salah kiblat kita yang dulu. Ha, jadi tuan-tuan kan, kita pun duduk sembahyang dulu kan, tiba-tiba mai dapat maklumat pula, ataupun kawan kita kerja di Palang tu mai, oi rumah hang ni dia kata tak betul ni kiblat ni. Ah, sudahlah kita kata, aku duduk sembahyang lama dah ni, kiblat duduk boh tang ni. Apa cerita ni? Bila dah tahu tanda baru ataupun kiblat baru, tanda kiblat baru. Adakah sembahyang hak itu ni nak kena qada balik? Kah jahanam tuan-tuan. Kalau kita dah 40 tahun pakai kiblat tu, duduk rumah kita dah 60 tahun, 50 tahun, dah 45 tahun, 50 tahun dah pakai kiblat tu, tiba-tiba orang main habak kata kiblat hak tu tak betul. Tuan-tuan kali tengok, satu hari 5 waktu, 365 hari kali dengan 5 baru setahun. Tuan-tuan kali pula dengan 40 waktu. Rebah tuan-tuan. Nak ganti tu, nak qada tu balik. Apa cerita? Baik. Bagi mazhab Syafi'i dia ada dua kaul. Berpendapat solat yang telah dilakukan menghadap ke arah kiblat yang salah wajib qada semula solat yang telah dilakukan. Jahanam. Pendapat ataupun kaul dalam mazhab Syafi'i, mazhab kita kata dipetik daripada kitab Minhajut Talibin, kena ganti balik. Di mana siapa solat ke arah kiblat berdasarkan ijtihad, kemudian dia dapat tahu bahawa kiblat itu salah, maka dia wajib qada solatnya menurut pendapat yang lebih kuat. Dan ketika dia tahu kesalahannya sedang solat, wajib mengulangi semula solatnya. Itu dia. Itu pendapat satu kaul dalam mazhab Syafi'i di dalam kitab Minhajut Talibin. Kaul yang kedua, berpendapat tidak perlu qada solat yang telah dilakukan jika ternyata salah kiblat yang dituju. Ianya menurut salah satu kaul mazhab Syafi'i. Pendapat mazhab Hanafi dan mazhab Maliki, salah satu kaul dalam mazhab Syafi'iyah menyebut tidak perlu qada solat kerana adalah harus untuk berijtihad untuk menentukan arah solat, dan solat apabila yakin arah yang dituju tidak salah, manakala arah kiblat juga tidak diketahui ketepatan dengan hakiki, maka ia balik pada kaedah ijtihad, tidak boleh membatalkan ijtihad yang lain. Dalam kitab Al-Majmu' syarah kepada kitab Al-Muhazzab. Itu dia. Ada dua pendapat. Tuan-tuan nak pakai pendapat mana? Tuan-tuan nak pakai hak yang pendapat ulama' dalam yang sebut dalam kitab Minhajut Talibin, ataupun tuan-tuan nak pakai pendapat ulama' kaul yang kedua, pendapat ulama' sebut dalam majmuk syarah kitab Muhazzab. Tuan-tuan nak pakai hak mana? Tuan-tuan nak pakai hak mana? Nak pakai hak nombor dua? Selamat jalan. Pakai tuan-tuan, tak ada masalah apa. Tuan-tuan rajin nak qada, tuan-tuan pakai pendapat hak pertama. Kalau tuan-tuan saya tengok wajah-wajah tuan-tuan ni serupa dengan saya juga, pakai hak nombor dua lah. Jadi pendapat-pendapat ulama mazhab ni disokong oleh apa nama ni hadis Nabi SAW, nah, yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Pendapat satu hadis yang dia kata kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fi lailati muzallimatin, kami dulu bersama nabi dalam sebuah permusafiran di malam hari yang gelap gelita, maka kami tidak mengetahui di mana arah kiblat,
Saya baca maksud tuan-tuan, eh? Maka setiap orang daripada kami solat menurut keyakinan masing-masing. Kemudian pada waktu pagi kami cerita dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka turunlah ayat. Nah, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana arah pun kamu menghadap, maka di situlah wajah Allah Subhanahu wa taala. Nabi kata apa? Masing-masing pakai ijihad masing-masing, sembahyang tu tak payah ulang dah. Itu sebahagian ulama yang kata tak payah ulang, dia ambil hadis ni. Berdasarkan hadis ni mana tak payah ulang. Cantik tuan. Cantik, nah. Ha, tu kelebihan mengaji ni kan. Cantik. Baik. Kalau kita dalam solat, nah, kata roh tok guru kami, kalau kita dalam solat, katalah kita menghadap kiblat sini. Sembahyang kita rakaat pertama. Tiba-tiba naik rakaat kedua, kita merasa tak tepat kiblat kita yang pertama tadi ni. Boleh tak kita nak ubah kiblat? Katalah kita kata, eh, ke kanan sikit kot, 5 darjah ataupun 10 darjah, ke kanan sikit kot ataupun 45 darjah. Kita boleh pindah ataupun menukar arah kiblat kita pada rakaat yang kedua tu, tapi dengan syarat kita mesti membatalkan ijtihad kita hak mula tadi. Kita ikut jihad yang pertama, kita naik-naik, eh, kanan sikit kot, kita batalkan ijtihad kita hak mula tadi. Nak batal macam mana ustaz? Sahaja aku membatalkan, tak payah tu. Batal tu lintaslah hati nak batal hak pertama tadi. Kemudian macam apa? Macam kita solat, jaga tuan-tuan. Kalau tuan-tuan takbir Allahu Akbar, lepas, tak jadi. Tak jadi, banyak jadi ni. Tuan-tuan takbir yang kedua Allahu Akbar, pakai hak dua tu, tak sah takbir tuan-tuan. Tak sah. Pasal apa tak sah? Pasal takbir yang nombor satu tadi, pasal apa tak batal? Kita nak takbir kedua tu, kita wajib membatalkan takbir yang kedua tu. Kalau kita tak niat batal, kita takbir yang kedua tak terpakai hak tu. Mayang habis salam, rupanya tak semayang. Jaga. Tapi kena niat batalkan takbir kita yang pun. Kalau kita tak niat batal, maka wajib kita guna takbir hak nombor tiga. Kita tak niat batal, kita pun takbir Allahu Akbar. Tak niat batal, kita lepas. Kita takbir yang kedua. Kedua tu pakai tak? Kedua tak terpakai. Mana yang terpakai mana pula? Hak yang ganjil, hak nombor tiga sekali lagi. Takbir pula sekali lagi, baru terpakai hak tu. Tapi kalau tak mau takbir dah hak ketiga, mesti niat membatalkan takbir yang pertama. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah kita sambung pada kuliah yang akan datang, syarat yang ketiga menutup aurat. Wallahu a'lam bishawab. Dua puluh apa ni? 28. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم إنا نسألك من البراس والجنون والجزام ومن شيء الأسقام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله